Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim menekankan kepentingan untuk mengukuhkan ketebukaan ekonomi di Asia Tenggara sambil menyatakan ia telah lama menjadi asas kepada kemakmuran serantau, kestabilan politik dan perpaduan. Sabtu lalu dalam ucapan khas beliau pada dialog Shangri-La ke-22 di Singapura, PMS berkata ketubukaan ekonomi bukan sahaja sebagai laluan kepada pertumbuhan, malah menjadi kuasa perstabil dalam hubungan antarabangsa. Ia menjadi sumber kesimbangan sama ada di antara negara maupun dalam negara itu sendiri bagi menangani isu-isu mendesak seperti kemiskinan, ketaksasamaan sosial atau jurang digital. Pasaran terbuka mengujudkan perdedahan bersama antara negara yang menggalakkan tindakan berhati-hati bukan konfrontasi Katanya dipetik petik media perpaduan. Anwar yang juga Menteri Kewangan turut menegaskan bahawa gangguan terhadap keterbukaan ekonomi boleh menjejaskan keyakinan pelabur dan menjadikan aliran kewangan global tidak stabil. Beliau berkata kalangan pemimpin ASEAN telah menyuarakan kebimbangan terhadap ancaman yang semakin meningkat akibat tindakan unilateral, tarif tindak balas serta risiko perpecahan ekonomi global. Kenyataan pemimpin ASEAN mengenai ketidaktentuan ekonomi dan perdagangan global turut mengesahkan komitmen rantau ini terhadap sistem perdagangan yang terbuka boleh diramal dan berasaskan peraturan. Bukan berikutan ia tindakan yang mudah, tetapi kerana ia penting untuk kelasungan ekonomi negara-negara ASEAN. Tambahan lagi, Anwar turut menegaskan bahawa bagi ekonomi yang terbuka dan berorientasi ke ekspor seperti Malaysia, sebarang perpecahan dalam perdagangan boleh mengakibatkan peningkatan kos daya tahan yang lebih rendah dan pelaburan merosot. Ketidaktentuan mata wang dan pengaliran keluar pelabur tidak mengira sempadan. Gangguan dalam tenaga, makanan atau bahan mineral kritikal akan memberi kesan yang menular dengan cepat kepada masyarakat, ujarnya lagi. Untuk rekod dialog Shangri-La, satu persediaan utama pertahanan dan keselamatan di rantau Asia Pasifik membabitkan penyertaan daripada 47 negara termasuk 40 delegasi bertaraf menteri, 20 ketua angkatan tentera, lebih 20 pegawai kanan pertahanan serta ahli akademik terkemuka dari seluruh rantau ini. Terdahulu, PMX turut mengadakan pertemuan dengan setiausaha pertahanan Amerika Syarikat, Pete Headset serta Presiden Boeing Global merangkap Naib Presiden kanan Boeing Company, Dr. Brandon Nelson di luar sesi dialog berkenaan. Dalam pada itu, Malaysia memperkukuh peranan sebagai pemangkin dan peneraju diplomasi serantau menerusi kepengurusan ASEAN 2025. Perdana Menteri berkata sidang kemuncak ASEAN kali ini mencatat sejarah tersendiri apabila buat julung kalinya Malaysia sebagai pengerusi berjaya mempertemukan tiga benua gegasi iaitu negara-negara teluk atau majlis kerjasama teluk GCC, China dan ASEAN. Usaha dan upaya kita menjamin kelangsungan tamadun dan menyemarakkan ekonomi rakyat dan negara selain merapatkan hubungan antara negara dan pelbagai bidang yang punya kepentingan bersama katanya di petik harapan madani. Beliau berkata demikian dalam ucapan sembah taniah pada istiadat penggunaan Darjah Kebesaran Bintang dan Pingat Persekutuan bagi 2025 bersempena dengan ulang tahun Hari Keputusan Rasmi yang dipertuan Agong Sultan Ibrahim di Istana Negara pada Isnin. Selain itu, Anwar berkata kejayaan penganjuran sidang kemuncak ASEAN ke-46 itu serta penganjuran langkawi International Maritime and Aerospace Exhibition 5-2025 membuktikan semangat kerja berpansukan adalah kunci utama dalam merealisasikan hasrat dan cita-cita negara. Tegasnya lagi, tahun melawat Malaysia TMM 2026 akan menjadi pemangkin baharu kepada pertumbuhan ekonomi serta pencambahan peluang pekerjaan. Ia bukan sekadar agenda pelancongan tetapi juga merupakan manifestasi kecintaan terhadap tanah air, budaya dan warisan. Negara akan bersedia menerima kehadiran dunia dengan senyuman, keramahan dan semangat kekitaan yang tulus dari setiap rakyat, ujarnya lagi.